nak pilih ni? Pening lah. Daripada semalam pening nak Ish, Assalamualaikum Wah. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Ustaz. Syafiqah Ustaz. ya? Ha, ya betul Ustaz. Ya, Ustaz apa khabar Ustaz? Allah jumpa kat sini khabar baik. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ustaz eh, nampak macam sedih ni, Ustaz? je tadi. Ya saya sedih. Oh. Saya runsing ni Ustaz. Saya dapat dua tawaran. Ha? Nak bela belajar. Ya? Satu dekat luar negara. Ha? Satu dekat dalam negara. Dua-dua elok. Macam mana nak pilih ni Ustaz? Pening Pertama tak? sekali. Aha. Tahniah. Alhamdulillah. Ada empat dua tawaran. Uh -huh. Jarang-jarang berlaku ni. Aha. Uh -huh. Yang kedua, syukur. Sujud syukur kepada Allah. Sebab ayat kata, La in syakartum la azidanakum. Wa la in kafartum inna azabi la uh -huh. Jadi kita kena bersyukur. Alhamdulillah saya dapat. Okey, Alhamdulillah uh -huh. dapat. Jadi untuk membuat pilihan yang terbaik, di luar negara pun baik, dalam negara pun baik. Uh -huh. Jadi untuk dapat yang terbaik, kita kena mohon kepada Allah, mohon petunjuk kepada Allah, kita kena buat solat sunat istikharah oh solat sunat istikharah oh, ustaz kalau ha. macam tu ustaz ajarlah saya apa itu solat sunat istikharah di TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua penonton Didik TV KPM. Anda bersama dengan saya Syafiqah Hanafiah dalam slot menengah atas. Hari ini kita nak belajar mata pelajaran pendidikan Islam tingkatan 5 untuk topik solat sunat istiqarah dan tasbih. Ha, tapi sebelum tu, jom kita perkenalkan dahulu guru kita yang bukan calang-calang orangnya. Jom kita saksikan dahulu profil guru. Baik, itu dia profil guru kita pada hari ini. jadi sebelum kita nak mulakan pembelajaran, saya nak kenalkan dahulu guru juru bahasa syarat kita, Cikgu Nora Semawati Mat daripada SMK Sultan Abdul Samad Kelang Selangor. Assalamualaikum Cikgu. Cikgu apa khabar? Alhamdulillah, itu dia juru bahasa syarat kita. Jadi hari ini bersama kita di studio guru kita, Ustaz Muhammad Amri Mat Husin. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syafiqah sihat? Sihat, Alhamdulillah. Sihat, Ustaz sihat? Sihat, Alhamdulillah. Sihat, Alhamdulillah. Jadi Ustaz, yeah. bukan kita berdua je di studio. Bahkan yeah. kita ada murid-murid Google Meet. Mungkin boleh mm -hmm. Ustaz perkenalkan mereka? Okey, boleh. InsyaAllah. Mm -hmm. okay, yang pertama, murid kita, kita bernama Natasha. Nurul Natasha. Mm -hmm. Comel orangnya. Dan pandai pula. Bijak yeah. lagi. Dan yang keduanya, kita ada Puteri Amani. Uh, daripada empat bergembir insya-Allah yang ke seterusnya kita ada Raja Balkis dan yang terakhir kita ada Zulaikha. Mereka ini sangat baik dalam kelas. Okey, uh. assalamualaikum semua. Assalamualaikum semua. ok, jadi itu dia murid-murid kita daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Rincing, Semenyih, Selangor. Ustaz. Ya, betul, ah, ya. jadi ustaz, untuk topik kita lah ustaz. Yang tadi kita buat gimmick ustaz kan hmm. Pening Rungsing. Apa sebenarnya kaitannya dengan topik kita pada hari ini? Okey baik Syafiqah terima kasih Saya mulakan dengan salam dulu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kaitan tajuk yang kita nak persembahkan pada hari ini Iaitu yang berkaitan dengan solat-solat izkhara Saya tengok Fikah tadi dia punya risaunya, gusanya Nak pilih luar negara ke nak pilih dalam negara Nak pilih luar negara ke dalam negara ha, Jadi kita nak tanya murid kita lah Ya, agak-agaknya siapa yang nak jawab ni yang berkaitan dengan solat sunat istikharah ni? Ha. ha. yang yang tahu tentang solat sunat istikharah. Nak pilih mana yang uh, yang baik luar negara ke dalam negara? Agak-agaknya siapa eh? Ha, siapa nak? Ha. Angkat tangan, boleh angkat tangan. Ah, ha, boleh solat sunat istikharah. Ah, ha, siapa nak jawab tu? Ha. Ai, ada siapa nak jawab? <laughs> boleh suara? Ah, ha, kita, ha, kita pilih, minta Puteri Amani, oh, Puteri, Puteri Amani. Amani. <laughs> Okey, silakan Puteri Amani. Okey, apa maksud solat sunat istikharah rasanya? solat yang dilakukan oleh solat yang dilakukan untuk memohon petunjuk Allah SWT dalam melakukan pilihan bagi sesuatu perkara. Alhamdulillah, terima kasih putri. Jawapannya sangat-sangat baik ha inilah yang akan kita bincangkan pada hari ini insyaallah mudah-mudahan dalam masa kita nak bincangkan perkara yang berkaitan dengan solat sunat tasbih ini kita faham kita tahu dan kita amalkan dengan secara istiqamah di rumah masing-masing insyaallah jadi yang pertama kita lihat menyatakan maksud hukum dan dalil solat sunat istiqamah hukum dan dalil tadi putri tadi apa ni putri amani dah jawab berkaitan dengan berkaitan dengan dalil berkaitan dengan pengertian konsep mm -mm. solat sunat istikharah. Mm -mm. Kita, Kita nak kan? lihat hukum dan dalil. Siapa agak-agak ni? Yang eh? hukum dan dalil yang berkaitan dengan solat sunat istikharah ni? Ha, siapa ha. pula ha, angkat tangan? Ha, boleh angkat tangan. Okey, dah buka mic dah. Yang okay, silakan. Okey, silakan Natasha, silakan. Ah, ha, okay. Natasha, okey baik. Sunat solat sunat istikharah ialah sunat Kes okay, hukum dia sunat, dalilnya? Jabir bin Abdullah Al-Ansari RA meriwayatkan bahawa Iza hamma ahadukum bil amri fal yarkab rokataini min bairil faridah Maksudnya, jika salah seorang daripada kalian berusaha tentang sesuatu perkara maka dirikanlah solat sunat dua rokatan daripada yang dikawalkan Okey, baik Natasha. Terima kasih Natasha perkataan gusar dari Syafiqah. Uh -huh. Agak -agak Syafiqah tadi Syafiqah. Agak-agak Syafiqah gusar ke tadi? Oh, tadi runsing gusar, runsing semua ada. Semua <laughs> ada. Jadi apa yang kita kena uh. buat ah uh, Syafiqah? Kita kena buat kita solat kena... sunat istikharah. Solat Ah uh. uh, itu secara ringkasnya konsep yang berkaitan dengan solat sunat istikharah uh -huh. dan kita akan detailkan lagi selepas ni. Ah uh. okey, baik seterusnya. Ah uh, yang kedua kita nak bincang juga yang berkaitan dengan solat sunat tasbih Ah ha, tasbih solat sunat tasbih yang ada kat atas meja tu tasbih. Ah ha, solat sunat tasbih. Kenapa solat ha. sunat tasbih? Ha. Agak Agaknya kenapa eh? Ah ha, kenapa ustaz? Saya tak ha. tahu juga solat sunat tasbih tu ha. kenapa tu? Kenapa tasbih? Ah ha. ha. kita solat sunat tasbih ni disebut juga solat sunat tasbih sebab di dalam solat tersebut kita ada 300 kali tasbih oh. pada keseluruhan solat tersebut. Ah ha, tasbihnya macam mana? Hmm. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar tasbih 300 kali ah dia ada kaifiat yang yang kita akan kita akan perhalusinya ya pada hmm. pada masa yang yang sebentar lagi lah insyaallah ha -ha. dan yang seterusnya berkaitan dengan selain daripada konsep hukum dan dalil iaitu menerangkan kaifiat agak-agaknya kaifiat tu apa eh kaifiat tu macam cara ke ustaz? Cara eh? Ah, ah, cara. Betul eh? ke ustaz? Ah. <laughs> Tapi kadang-kadang kalau kita tanya murid ni kaifiat eh, apa kaifiat. Jadi apabila dia tak tahu kaifiat tu dia susah nak jawab jawapan ah. dia kan. jadi kaifiat ni ialah cara untuk kita menunaikan solat sunat tasbih. Bagaimana cara kita nak solat sunat tasbih? Caranya ialah dengan bermula dengan niat dan sebagainya nanti kita akan tanya. Agak-agaknya siapa yang agak-agaknya secara ringkaslah tahu cara untuk kita menunaikan solat sunat uh, istikharah ni? uh, ha. Surat sunat istikharah dulu. Boleh? Siapa? Ha, boleh. Okey, silakan. Okey, baik. Raja Balkis, silakan. Okey, pertama kita mulakan dengan berniat. Okey. Usali so, sunat istikharah, rakaan ta'ini lillahi ta'ala. Saja aku solat sunat istikharah, dua rakaan tu kerana ta Allah ta'ala. Bilangan rokaannya adalah dilakukan sebanyak dua rokaan. Cara pelaksanaannya adalah dilakukan secara bersendirian bacaan dalam solat rakaat pertama kita membaca surah al-fatihah dan juga surah al-kafirun rakaat kedua surah al-fatihah dan juga surah al-ikhlas um menyempurnakan rukun-rukun yang lain dan berdoa dengan doa-doa yang bersesuaian hmm, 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 bagusnya raja balkis satu soalan nak tanya raja balkis kalau rakaat pertama kita baca fatihah dengan surah al-kafirun boleh ke baca surah lain selepas fatihah tu ha agak-agak Maksudnya nak baca surah uh, surah nah, nak baca surah panjang lah. Contoh surah Al Dhuha ke surah Al Insyirah ke Al nashrah lah ke Al Boleh ke agak agak? Boleh uh, surah yang bersesuaian. Ah ha, surah yang bersesuaian. <laughs> Tepat sekali Raja Balkis. Tanya Raja Balkis. Terima kasih Raja Balkis. Ya, selain daripada kita boleh baca surah Al-Kafirun dengan uh -huh. Al-Ikhlas, boleh juga kita boleh baca mana-mana surah yang bersesuaian untuk kita melaksanakan solat sunat istikharah. Dan seterusnya kita kata melaksanakan amali solat sunat istikharah dan tasbih ini dengan secara istiqamah, Aha. secara berterusan di rumah. Kita dah belajar kat sekolah, kita kena belajar, kita kena amalkan apa yang telah kita pelajari untuk kehidupan kita untuk diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan seterusnya ya 4.200.2 apa 200.5 merumuskan hikmah menunaikan solat sunat istikharah dan juga solat sunat tasbih secara ringkasnya apa yang kita buat itu ada hikmah yang Allah sebutkan ya mm -mm. mesti ada hikmah ah mesti ada hikmah Siap yang berlaku itu mesti ada hikmah di sebaliknya kematian ujian Uh, ujian semua ujian lah ujian banjir macam uh, uh, apa tadi mm -mm. dapat dua pun mm -mm. ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala nak buat pilihan kan <laughs> nak pergi luar negara ke nak dalam negara luar jadi gusar mm -mm. itu semua ujian daripada mm -hmm. Allah Subhanahu Wa Taala jadi sesungguhnya kita Apabila kita tahu hikmah tu kita akan laksanakanlah dengan ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Taala rasa-rasalah mm -mm. Syafiqah eh? agak-agaklah yeah. kalau dah solat sunat istikharah Uh, Menjurus ke arah mana Agak-agak Syafiqah Luar negara ke dalam negara Rasa-rasalah Oh rasa-rasa eh hmm. Kalau dah dapat sambung Belajar lah kan ha, Ustaz kan ha, Saya pilih tempatan lah Ustaz Tuh, <laughs> Sebabnya Sebabnya hmm. uh, Lebih rapat dengan keluarga Aha. Boleh tolong mak ayah lah ha, uh, <laughs> Kalau saya lah Ustaz anak Tapi yang... ambillah juga peluang Kalau boleh keluar negara Baguslah untuk murid-murid kan Ustaz kan ah, Ya yeah, betul Ini nah, calon-calon luar negara ni InsyaAllah ha, Kita ada Tasha Kita ada Zulaiha Semua bijak-bijak ni Kena pandai. Doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, betul Ustaz. Ya, betul. Ambil, Jadi pilihan itu kita kena laksanakanlah. Solat sunat istikharah agar kita diberi jalan ataupun diberi petunjuk oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita menentukan sama ada kita nak sama ada kita nak menentukan pilihan yang mana. Yang ni ke yang tu. Sama juga dalam pilihan-pilihan yang lain. Pilihan yang lain apa? yang lain tu apa? Pilihan macam kita uh, kita ada uh, uh, tanjak kat depan tu, umpama ni kita nak berkahwin lah kan. Kita nak pilih pasangan kita. Ya, pilih pasangan kita. Kita uh -huh. ada dua lah contohnya ada dua. Uh -huh. Nak pilih yang mana? Yang tu ke yang ni? Yang tu ke yang ni? Jadi kita buat pilihan yang terbaik mudah-mudahan. InsyaAllah insya, Allah. insya Allah. Jadi ustaz, ah ya. ha, itulah standard pembelajaran kita ustaz eh ya, dengan solat istiqarah dan juga solat sunat tasbih. Hmm. Saya tak sabar ni nak belajar apa entah apa kaifiat, apa cara-caranya. Tapi sebelum tu ustaz, okay. ha, kita bagi ruang untuk murid-murid kita berehat seketika. Kita kembali selepas ini Didik TV KPM. KPM. Subhanallah, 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 subhanallah. Alhamdulillah, kembali lagi dalam slot menengah atas Didik TV KPM. Hari ini kita belajar mata pelajaran pendidikan Islam untuk topik kita solat sunat istiqarah dan juga solat sunat tasbih. Ah, Jadi jom, Ustaz, untuk yeah. segmen kali ini apa yeah. yang kita nak belajar Ustaz? Dipersilakan. Ya yeah, Syafiqah, terima kasih Syafiqah. Yeah, yang kita nak belajar, yang kita nak detailkan tadi iaitu berkaitan dengan solat-solat istiqarah. Kan Syafiqah tadi rasa gusing, gusar, mm -mm. nak pilih yang mana satu. Sama juga pilihan-pilihan yang lain. Sama ada dalam pilihan menentukan jodoh kita, menentukan keputusan pekerjaan kita, mm -hmm. selain daripada belajar tadi. Mm -hmm. Jadi kita nak detailkan berkaitan dengan solat sunat istikharah Maksud, hukum dan dalil ha, Tadi baik. secara konsepnya ha, Begitu, mudah ha, Iaitu solat sunat yang berkaitan dengan ha, Solat sunat isikhara ini Kita nak menentukan pilihan kita Iaitu ha, menentukan pilihan kita yang mana Yang mana yang lebih baik untuk kita ha, Contoh kita lihat dalam dalam slide kita ini Iaitu maksud, hukum dan dalil Solat sunat isikhara ha, Jadi yang ini ada ni, Murid kita nak detailkan lagi ha, Tadi secara ringkas, secara konsepnya Sekarang nak detailkan lagi Mm, -mm. Ya? Apa itu solat sunat istikharah? Dipersilakan. Siapa ni agak-agak ni? Ah, siapa yang ha. boleh? Ah, Okey. Okay. Silakan, okay. puteri. Maksud solat istikharah ialah solat yang dilakukan untuk memohon petunjuk Allah SWT dalam melakukan pilihan bagi sesuatu perkara. Hukumnya adalah wajib. Hukumnya Kali... adalah sunat. Ha, hukumnya adalah sunat. Ah ha, ya, puteri ya. Hukum ya. Kena wajib dia kena buat. Kena wajib kena buatlah tu wajib. Lah. Ini sunat hukumnya. Ah, ha, tak apa tak apa silap kesilapan itu biasa. Ya, betul. ya dalam dalam pendidikan oh, tadi kita. saya dengar dia nak kongsikan dalil ustaz, betul ke? Ha, oh, dia nak kongsikan dalil. Ha, ah, nak kongsikan dalil ya. Ha. Silakan, ha, silakan. silakan uh, puteri, silakan. Dalil. Jabir bin Abdullah <laughs> Al-Asuri radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Izah أحدكم بالأمر فليرقى ركعتين من غير الفريضة Maksudnya, jika salah seorang daripada kalian bersalah tentang sesuatu perkara Maka, dihendaklah solat surat dua selain daripada yang difardukan Okey, hmm. itu sebab dia kata bukan wajib tadi. Ya. Yeah. Ha, ah, yang fardu ada fardu, yang sunat ada yang sunat. Yeah, Jadi yang ni sunatnya putri ya. Puteri, ya? yang ini sunat. Terima kasih Putri per Persembahan ataupun uh, jawapan yang sangat-sangat baik. Terima kasih Putri. Uh, okay. Kita lihat eh, bagaimana Putri yang sebut tadi. Dia kata solat yang memohon petunjuk daripada Allah Subhanahu SWT. Mm -mm. Ha, uh, kita mohon petunjuk, kita solat sunat. Nak Mudah-mudahan Allah tunjuk yang mana? Yang mana yang terbaik untuk kita. Nampak dari sudut kelebihan yang satu. Kan? Dapat yang dua. Pilihan satu tapi dapat yang dua. Tapi Allah itu maha mengetahui dan dia tahu bahawa kita itu perlukan yang nombor dua itu. Ha, jadi itu dia panggil uh, surat dan mohon petunjuk daripada Allah Subhanahu SWT untuk kita dapat pilihan yang terbaik. Ya, Agak-agaknya syafiqah. Ya. Rasa gusar tadi kalau kita dah solat, kita rasa macam mana agak-agak? Uh, bila dah solat tu kan Ustaz kan ya. uh, Biar saya tahu kalau lepas solat ni mesti tenang Lagi-lagi uh, kalau kita dah letakkan segalanya kepada Allah, Allah Subhanahu Subhanahu Taala Mesti insyaAllah ta insya tenang dan akan diberi petunjuk lah Ustaz Betul ke Ustaz? Ya betul, ya, betul. insyaAllah Allah beri petunjuk pada <laughs> Allah. kita yang berdoa kepadanya Okay, baik Itu yang berkaitan dengan solat sunat istikharah. Jadi dalil pun telah dibacakan oleh puteri tadi. Dalil dibaca puteri bersama dengan maksudnya sekali. Jika salah seorang. Yang uh, seorang daripada kalian itu rasa gusar. Rasa gundah gulana. Rasa nak buat pilihan mana ni. Yang satu ke yang dua. Yang satu ke yang dua. Maka solat itu. Dirikanlah solat sunat dua rekaan. Dua rekaan untuk. Kita dapat petunjuk ataupun uh, untuk dapat keputusan yang terbaik dalam kehidupan kita. InsyaAllah. Seterusnya kita lihat maksud dan hukum solat sunat tasbih. Tadi isi kharah, sekarang ni tasbih. Syafiqah tadi kan mula-mula, tadi mula dengan tasbih. Subhanallah, subhanallah. subhanallah. Itu dah tasbih kan. Uh -uh. Ha, tapi dalam solat agak-agak kita baca apa eh? Oh, ha, Kita nak tanya lah siapa agak-agak ni yang berkaitan dengan solat tasbih ni. Ha, siapa ha. nak jawab? Semua jawab. Ah, okay, silakan Tasha. Okay, baik, baik. Okay, silakan. okay, silakan. Tasha. Solat sunat tasbih ialah solat sunat yang mengandungi bacaan tasbih sebanyak 300 kali pada keseluruhan solat. Hukumnya ialah sunat. Mm hmm, ha, dalilnya macam mana dalilnya? Dalilnya panjang, agaknya dalil panjang. Ya, yeah, panjang. Agak-agak boleh baca kata Tasha dalil dia baca apa ni terjemahan pun dah okey dah cuba cuba dalil Maksudnya, ha? Maksudnya, engkau solat sebanyak empat rakaat, engkau baca setiap rakaat Al-Fatihah dan surah. Apabila engkau telah selesai membaca pada rakaat pertama dan ketika itu engkau masih berdiri, maka ucapkanlah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu ilah, akbar 15 kali. Kemudian engkau rukuk dan bacalah zikir tersebut sebanyak 10 kali. Kemudian engkau bangkit daripada rukuk dan bacalah sebanyak 10 kali. Kemudian engkau sujud dan bacalah 10 kali. Kemudian engkau bangkit daripada sujud dan bacalah sepuluh kali. Kemudian engkau sujud semula, bacalah sepuluh kali. Kemudian engkau bangkit daripada sujud, bacalah sepuluh kali. Kesemuanya adalah tujuh puluh lima kali yang engkau lakukan sebanyak empat rakaat. Kalau engkau mampu untuk menunaikannya, maka lakukanlah sehari sekali. Jika tidak mampu, maka lakukanlah pada setiap hari Jumaat. Kalau tidak mampu juga, lakukanlah sebulan sekali. Jika tidak mampu, lakukanlah sekali seumur hidup. Allahu Akbar Cantiknya kan? ha, oh, Daripada hadis tu Ustaz Dah jelas Ustaz oh, Dah jelas ha. Oh. Oh. Kalau tak dapat lakukan Apa ni tiap-tiap hari Sekali seumur hidup ya. Yeah. Buatlah sekali kan mm -mm. Sekali buatlah Ya, mudah-mudahan kita kita tahu bahawa itu kita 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 ni sebagai hamba kena bertasbih, mm -hmm. berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita rumuskan yang kali-kali-kali tadi kita rumuskan ya eh, Tasha ya eh? kita rumuskan gini Tasha ataupun murid-murid semua di luar sana kita rumuskan begini keseluruhan yang 15 kali 15 kali 15 15 10 10 itu rumuskan keseluruhan ayat itu kita kena tasbih dengan subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar sebanyak 300 kali pada keseluruhan ayat pada kesuruhan bukan ayat, kesuruhan solat kita. Mm -hmm. ha, kita mula dengan angkat takbir Allahu Akbar, baca Bismillahirrahmanirrahim, surah selesai, baca surah. Mm -hmm. Jadi kita kena tasbih, subhanallah, walhamdulillahi, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Macam mana kita nak tahu bilangan tu? Kita nak tahu bilangan tu kita boleh guna jari pun boleh. Jari. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Jadi hadis tadi yang dibacakan oleh Tasha tadi memang jelas sangat jelas bahawa kita kena membaca tasbih itu sebanyak 300 kali dan diajarkan juga kaifiat ataupun cara-cara nak solat sunat tasbih itu. Aa, kita baca selepas uh, selepas surah 15 kali kita rukuk 10 kali kita sujud 10 kali kita duduk istirahat pun 10 kali dan jumlahnya 75 pada rakaat pertama 75 pada rakaat kedua 75 rakaat ketiga 75 rakaat keempat sekiranya kita laksanakan solat tersebut dengan satu salam empat oh. rakaat satu salam dia ada kaedah ataupun kaifiat dia yang kita akan Uh, pelajari kita akan tentukan ataupun kita akan uh, perhalusi mm -hmm. ya untuk solat sunat tasbih ini. Mm -hmm. Ya seterusnya kita lihat ya uh, berkaitan dengan berkaitan dengan bilangan bilangan uh, bilangan bacaan tasbih tadi uh, kenapa banyak sangat kita baca tu? Oh. Ya agak Betul, Ustaz. Kenapa, banyak juga. Ha? Agak-agaknya berapa lama fikah kita nak habiskan sesuatu solat tu? Eh, lama, Ustaz. Kan? Mungkin lebih 10 minit kot. Kan? Eh, Lebih. Tapi... Boleh ke Ustaz? <laughs> <laughs> ke lebih lagi? Eh, kalau 10 lebih, dia, lebih, dia akan jadi sejam. Oh. Biasanya sejamlah sampai sejam ustaz untuk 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 sempurnakan 300 tasbih itu? untuk sempurnakan itu oh biasanya gitulah kecuali kalau baca cepat sangat tu mungkin mungkin dalam 40 minit setengah jam tu subhanallah alhamdulillah tapi kita naklah solat dengan sempurna sesempurna mungkin sekali semua hidup itu paling-paling yang yang bagusnya kita buat tiap-tiap hari tiap-tiap hari Ah ha, gitu. <laughs> Bagus sangat ustaz. Kita ya, teori hari tu. Ya tahu. betul jika mampu, ah. ya jika Aishya mampu. Masya-Allah. Ha. Tapi kiranya ustaz, apa sebenarnya kelebihan surah sunat tasbih ni? Kita hmm. nak tahu juga kan. Sebab ialah saya yakin kalau tasbih ni pasti kita mengingati Allah. Hmm. Tapi sebenarnya apa sebenarnya kelebihan daripada surah sunat tasbih? Mungkin satu ustaz. Okey, kelebihan. Okay. Kelebihannya dia akan meningkat atau menambah keimanan kita. Iman kita ni, pika. Hmm. Iman kita ni boleh bertambah dan berkurang. Berbolak-balik. Ya. Kadang-kadang kita rasa macam nak, nak apa ni nak buat ibadah saja. Padahal kita rasa lemah. Hmm. Rasa lemah maksudnya rasa macam malasnya, malasnya, malasnya. Tapi apabila kita melaksanakan solat sunat tasbih ini, keimanan kita akan bertambah kuat, bertambah kukuh dan insya-Allah kita selalu doakan a, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab Allah dah bagi hidayah kepada kita. Kita nak iman, kita nak kekal dalam diri kita, mm -hmm. dan kita sholat sunat tasbih tadi. Keimanan tu, mudah-mudahan Allah kekalkan, dan mudah-mudahan Allah kekalkan sampai ke akhir hayat kita, mm -hmm. ya, sampai kita masuk syurga Allah. Ha, keimanan kita lah yang kita baca Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa syurna bil iman hidup kita ni dengan iman mati kita dengan iman semuanya keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kita laksanakan sunat tasbih tadi keimanan kita akan bertambah kukuh insyaallah mudah-mudahan. Insyaallah itulah satu kelebihan ustaz eh? satu ya, betul. kelebihan daripada solat sunat tasbih. Mungkin kita boleh cuba cari jalan ustaz eh? ya. satu masa ke kita ambil peluang untuk solat sunat tasbih. Ya, saya pun ustaz saya nak tak sambung hmm. tasbih saya ni. Ya. Ah. <laughs> saya bagi ruang ya. untuk murid-murid semua berehat seketika. Kita kembali selepas ini di TV KPM. TV KPM. Kembali lagi dalam slot menengah atas Dilik TV KPM. Anda bersama dengan saya Syafiqah Nafiah dan hari ini kita belajar mata pelajaran pendidikan Islam. Topiknya apa? Solat sunat istiqarah dan solat sunat tasbih. Ah, jadi Ustaz, ya, Syafiqah. untuk segmen kali ini Ustaz, hmm. apa yang kita nak belajar Ustaz? Yang kita nak belajar berkaitan segmen ini iaitu berkaitan dengan kaifiat. Oh cara khayai. kita nak solat sunat tasbih uh -huh. dan cara kita nak solat sunat istikharah. Macam cara dia, dia cara dia. Macam uh -huh. kita nak buat kereta ada cara dia bermula step 1, step 2, step 3. Ah uh -huh. sama juga kita nak puasa. Kita ada kaifiat dia cara bermula dengan niat, diakhiri dengan ha tu. Mana cara dia. Jadi kita nak segmen ni untuk kaifiat solat sunat istikharah dan juga solat sunat tasbih. Okay. Mhm. Saya... Ha, okey. Baik. Eh? Boleh. Boleh, boleh. Ah. Saya tak sabar nak belajar ni, Ustaz. Okey, baik. Okay. Ah, kita pergi kepada kaifiat solat sunat tasbih, solat sunat istikharah dan juga solat sunat tasbih. Mm. Kita nak tanyalah nak ulang-ulang balik, okay. ya, dengan Puteri Amani. Ha, Puteri Amani. Kita ulang balik. Apa maksud apa maksud solat sunat, sunat istikharah? Hmm Salat sunnah Israel adalah solat yang dilakukan untuk meminta petunjuk Allah SWT dalam melakukan pilihan bagi setiap perkara. Hmm, hmm, hmm bagusnya putri, apa ni, Puteri Amani. Kita pergi kepada Raja Balkis pula. Raja Balkis. Ya, Ustaz. Ya, Raja Balkis. Nama pun dah cantik dah, Raja. Ya hey, Raja Balkis. Berapa rekan agak-agaknya sekolah solat sunat istikharah ni? Dua rakaat. Dua rakaat. Kenapa kita kena solat sunat istikharah? Uh, untuk memohon sesuatu perkara itu dipermudahkan oleh Allah SWT. Mohon petunjuk. Petunjuk. Pilihan yang terbaik. Ya. Okey, terima kasih Raja Bakis Natasha. Okey, Natasha. Ya, Ustaz. Ha, ah, nak tanya ini Natasha. Okey, apa maksudnya solat sunat tasbih itu Natasha? Salat senat tasbih ialah salat senat khusus yang mengandungi bacaan tasbih banyak-banyak kali pada keseluruhan solat. Agak-agak boleh tak Natasha baca tasbihnya macam mana kita ada baca dalam solat nanti? Okay. Hmm. Subhanallah. Alhamdulillah. la ilaha illallah, wa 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 akbar. Terima kasih Natasha. Bacaannya sangat baik. Zikirnya. Dan yang akhir sekali kita kena Zulaika. Zulaika nampak senyum je tu. Mesti nak jawab Zulaika ni. Zulaikha, agak-agaknya uh, solat sunat tasbih ni uh, kita buat ada berapa jenis? Ada dua apa ni berapa kaifiat berapa berapa bentuk keadaan yang kita boleh buat. Sama ada siang atau ataupun hmm. malam. Macam mana? Hmm. Ha. Tak dapat eh. Ada okay, dua keadaan, dua keadaan ya. Apa ni Zulaikha? Yang pertama kita boleh buat siang kita boleh buat pada waktu malam dan dia ada kaedah dan cara tersendiri kaifiat dia. Okey, apa ni kita terus kepada kaifiat dan cara melaksanakan kedua-dua solat tersebut. Boleh fikir eh? Boleh sangat. Boleh sangat-sangat. Okey, baik yang pertama sekali. Yang pertama sekali kaifiat ataupun cara kita nak solat sunat istikharah dia kena mulakan dengan niat lah. Apa-apa pun kita kena mulakan dengan niat. Hatta buatlah kerja apa sekarang ni sebab apa? Dalam hadis disebut innamal a'malu binniyat wa innamal likum ri'im Kita nak buat sesuatu tu kita kena dengan niat. Jadi kita nak solat sunat istikharah juga dengan niat. Ya, kita kembali kepada Zulaikha tadi. Ya, Zulaikha. Zulaikha agak-agak tadi rasa dia rasa tak apa ni tak dapat jawab tadi. Sedih dia. Zulaikha. Ha, ya. kita bacakan sunat solat sunat istikharah dan juga maksud dia. Maksudnya? Hmm. Ha, ya, sunat ah, niat tu niat. niat. niat, niat. Usolli. Usolli. Hmm. hmm. Sunnat al-istikharah. Sunnat istikharah, istikharah. Raka'ataini. Raka'ataini. Lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala. Okey, bagus boleh ikut tu pun alhamdulillah. alhamdulillah. Ha, nanti antara yang terbaik nanti dia akan istiqomah di buat uh, solat sunat nanti insyaallah. InsyaAllah. Terima kasih Zulaika. Oke okay, seterusnya selepas niat ya niat tu lafaznya usolli sunnatal istikhara raka'ataini lillahi taala. Sahaja aku solat sunat istikhara dua rakaat kerana Allah taala. Ha, jangan butuh kau dua rakaat yang kadang-kadang ada bertukar dua apa dua marhala dua harakat dia bertukar <laughs> jadi macam dia bertukar terima kasih Zulaikha terima kasih Ya, terima kasih, kasih. Zulaika. Jawapannya sangat baik InsyaAllah mudah-mudahan. Baik seterusnya kaifiat yang berkaitan dengan solat sunat istikharah ni dia dilaksanakan secara bersendirian. Uh -huh. Ya kalau apa ni itu lebih utamalah bersendirian. Tidak perlu berjemaah. Uh -huh. Dan bacaan dan solatnya rakaat pertama kita baca surah Al-Fatihah, dan juga surah Al-Kafirun. Al-Kafirun itu apa? Qul ya ayyuhal kafirun. Ha, kita minta Raja Balkis cuba baca Qul ya surah Al-Kafirun. Baik, silakan Raja silakan, Balkis. Silakan. Raja Balkis. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما ولا أنا عابد ما ما ولا أنتم عابدون ما عبد Lakum Bala. Lakum dinukum waliyadin Lakum dinukum waliyadin Okey, Syafiqah hmm. Kalau kita nak bacakan, kita jadi rasa berdebar-debar kan? Ya yeah. Oh, gusar. Takut Ustaz ah, <laughs> Takut orang Memang. cek lagi Yalah, betul lah dia. Terima kasih Raja Barkis Terima kasih, Terima kasih. <laughs> Terima kasih. Juga semacam gusar, sedih. Kena buat isi korang juga. Eh? tak perlu Ustaz, tak baca, baca je. Baca je kan. Uh -huh. Baca dengan, hmm. ayatnya baca dengan baiklah. Baik. dengan tajwid uh ya -huh. ayyuhal kafirun. Ayat ni dia sebab dia banyak bulang, uh -huh. kadang-kadang nak, nak nak landing tu susah sikit. Uh -huh. Nak cari landing. Nak kadang -kadang cari hujung tu. Ya. Ah okay. ha, nak jumpa dengan qalqalah dia punya ayatul kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum a'budu ma a'bud nak jumpa dal qalqalah tu pun ah ha, susah nak nak sebut. Ah ha, jadi anak-anak ramai -anak insya-Allah ha, tingkatkan bacaan kita, tingkatkan tajwid kita dalam bacaan. Insya-Allah. Ah ya? ha, di samping kita belajar isqarah nilah. Dan ya, bacaan yang kedua, rakan kedua, surah Al-Fatihah dan juga surah Al-Ikhlas. Al-Ikhlas ni memang semua ingatlah, nafal. Qul huwallahu ahad. Ah ha, gitu. Okay, seterusnya berdoa dengan doa-doa yang sesuai. Apa yang doa yang sesuainya? Doa yang sesuai ni iaitu doa yang kita baca hari yang biasa tu. Uh -huh. Mm ha, boleh Setiap tak? Setiap hari kita baca, Ustaz. Ha, Agak-agaknya oh. Syafiqah, boleh tak doa yang hari yang biasa? اه اه okay. <laughs> mm -hmm. oh, hmm. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا والجميع المسلمين والمسلمات والمؤمن والمؤمنات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim. Rabbil Alamin. Allahumma salli ala salli ala Muhammad. Ya, bagus sekali bacaan Syafiqah. Terima kasih banyak-banyak Syafiqah. Terima kasih Ustaz. Ha, itu doa-doa biasalah, doa-doa rutin. Doa-doa yang sesuai. Doa yang paling-paling sesuai buatlah apa-apa apa, -apa, apa ni kita punya aktiviti contoh kita nak tawaf kita hmm. tak ingat doa khusus bacalah doa rabbana atina fid dunya hasanah hmm. wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar termasuk juga doa istikharah doa tasbih juga kita bacalah doa-doa yang sesuai ya hmm. eh macam zulaikha nak baca rabbana atina huh. boleh boleh zulaikha <laughs> boleh zulaikha ha huh. rabbana atina fid dunya hasanah hmm. boleh boleh. Ha, cuba, cuba. <tuk tangan> Rabbana. Rabbana. Adina fit dunia hasanah wa fil ahirati hasanah wa kina azabanna. Hmm, Alhamdulillah. Masya Allah. Ya Masya Allah. Oh, tadi dia macam rasa gusar sikit tadi kan. Oh, dia oh, rasa gusar ni dia rasa dah stabil. Ah, oh, dah tenang, Emosi dia ni. dah tenang. <tuk tangan> dia. <tuk tangan> <Masya> Alhamdulillah. <tuk tangan> Terima kasih Zulaika. Terima kasih banyak-banyak di ya, sistem unimpur naik aku rukun, rukun yang lain seperti apa rukun uh, sujud uh, Rukun semua itu kita sempurnakan dan berdoalah dengan uh, doa-doa yang sesuai untuk solat sunat istikharah dan seterusnya kaifiat solat sunat istikharah ni selepas kita dah uh, solat sunat, uh, uh, sunat tasbih solat sunat tasbih ni iaitu yang rakan pertamanya kita kena baca surah al-Fatihah. Mm -mm. Ha uh, surah baca al-Fatihah dulu kemudian kita tasbih 15 kali. Mm -hmm. Contoh eh contoh

Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar sebanyak 15 kali. Hmm. Ya, pada rakaat yang pertama. Rakaat yang kedua pula kita baca selepas surah al-ikhlas baca 15 kali. Dah berapa dah 30. Kemudian rakaat ketiga sekiranya buat pada siang hari dia boleh buat 4 rakaat dan rakaat yang ketiga kita tak baca surah dah. Hmm. kita baca Fatihah saja kan. Uh -huh. Subhanallah, Alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Wallahu allahu akbar. Dan rakan yang keempat, 15 kali juga. Uh -huh. okay, silakan uh, Syafiqah. Ya, okay. kenapa Ustaz? Oh, tasbih, nak baca tasbih tadi. Oh, baca tasbih. Nak dengar tasbih Syafiq. Okey. Uh, Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Allah, akbar. Ah, Sebanyak lima belas. Sebanyak lima belas kali. Lima belas, lima belas, lima belas. Jadi, tiga puluh, empat puluh lima, tujuh puluh lah, Jadi, untuk, uh, untuk Tapi oh. setiap Tapi, uh, setiap perlakuan ataupun rukun-rukun oh. uh, PLD itu ada bacaan. Sepuluh, sepuluh, sepuluh. Jadi pengiraan mudah dia rakaat pertama 75 oh. rakaat kedua 75 rakaat ketiga 75 uh -huh. rakaat yang keempat 75 ha kita untuk kurang. okey saya uh, ah ni dia ustaz eh uh, ah yang ni okey kaifiat yang rakaat pertama dah sebut tadi bahawa duduk istirahat tu sebelum bangun ah uh, ni yang 10 10 tadi ha oh. nah, yang 10 tu maksudnya rakaat pertama uh, kita dah sujud uh, kita dah rukuk sujud semua duduk istirahat ni selepas pada kita nak bangun nak bangkit pada untuk rakan yang kedua tu pun kita kena baca 10 kali. Mm -hmm. Ya 10 kali untuk kita baca uh, solat sunat tasbih tadi. Mana ustaz kalau bangun tu hmm? baca 10 kali ha? lepas tu al-Fatihah hmm? lepas tu baru baca 15 ha? kali balik. Ah ha, 15 kali balik. Ah ha, okey okey sama rakan kedua yang seterusnya. Mm -hmm. Jadi kaifiat solat sunat tasbih dengan dua salam. Yang tadi satu salam. Oh. Okey solat sunat tasbih dengan dua salam ni iaitu Uh, niat. Ha, niat ni, ai macam macam raja Balkis je tu nak baca tu. Ha, boleh raja Balkis. Ha, boleh baca niat sen. Ha, niat, kan? niat. Ha, niat. Tasbih ya, tadi istikharah ni tasbih. Ha, usolli. Okay. Salli sunatan tasbih rak'ataini lillahi ta'ala. Okey. Salli sunatan tasbih arba'a rak'atin. Ha? Ha, yang itu empat. Yang tadi hmm. buat siang hari. Yang ini pada malam hari. Okey, dengan dua salam. Hmm. Ha, maknanya dua salam kena rakan atas ini. Ha, gitu, eh? Zereka, eh? Ha, Raja. Hmm. Eh? Okay, terima kasih. Raja Balkis. Ha, itu dia punya kaifiat. Hmm. Untuk solat sunat tasbih yang kita lakukan pada malam hari dengan dua rakaat dua, hmm. dua empat rakaat dengan dua salam. -hmm. ha, maksudnya 75 rakaat apa ni pada rakaat yang pertama yang kedua dan solat yang kedua 75 75 jadi 300 keseluruhannya bilangan rakaatnya empat rakaat dengan dua salam sekiranya dilakukan pada waktu malam ha, kita nak buat waktu malam ni kita kena buat cara dia kita kena buat macam ni ya ataupun kaifiat dia kita kena buat macam ni Ya, rakan pertama, contoh kaifiat masih lagi dengan dua salam tadi. Pada rakan pertama, kita selepas baca surah Al-Fatihah, surah Al-Kafirun atau surah lain-lainnya bertasbih sebanyak 15 kali. Macam tadi juga lah. Ha, cuma dia ada dua salam. Ha, dua salam uh, uh, apabila kita laksanakan pada waktu waktu malam dan kafiat juga untuk solat sunat dengan dua salam ni rokok selepas rokok bertasbih sebanyak 10 kali iktidal 10 kali aa, kemudian sujud 10 kali duduk antara dua sujud masih selepas kita sujud tu duduk antara dua sujud kita kena baca aa, 10 kali dan sujud yang kedua bertasbih lagi sebanyak 10 kali jadi bilangan keseluruhannya kita laksanakan sebanyak 300 kali Kemudian rakaat pertama juga aa, duduk istirahat. Apa maksud duduk istirahat? Duduk istirahat ni aa, selepas kita sujud yang kedua, kita kena duduk istirahat sekejap. Rehat untuk kita bangun pada rakaat seterusnya. Masa tu pun kita kena baca 10 kali. Dan akhir sekali aa, memberi salam. Selepas salam dia ada doa yang khususlah untuk berkaitan dengan solat sunat istikharah ni. Ya, yeah? doa-doa ni ada ni. Ya anak-anak kita yang boleh baca dengan baik ni doa-doa tersebut. Ya. Eh? Uh -huh. ha, nanti mereka akan bacakan doa yang khusus untuk solat sunat tasbih. Oh, ada ya. ustaz. Ada ada. Ah, ada. ada tu. Hmm. Kita nanti nantikan Jadi ustaz, hmm. ha, kita yeah. nak bagi murid-murid kita ruang dan peluang untuk berehat seketika. Kita kembali selepas ini di DTV TV KPM. Didik TV KPM Kembali lagi bersama dengan kami di Didik TV KPM dalam slot menengah atas pada hari ini kita belajar mengenai dengan solat sunat istikharah dan juga solat sunat tasbih untuk mata pelajaran Pendidikan Islam dan bersama dengan kita Ustaz Muhammad Amri Ahmad ya, Husin. Ya, Jadi Ustaz, betul. untuk ya. segmen kali ini apa yang kita nak belajar Ustaz? Dipersilakan. Okey, terima kasih Syafika. Segmen ini kita nak uh, belajar ataupun kita nak rumuskan berkaitan dengan hikmah ya hikmah solat sunat tasbih dan juga solat sunat istikharah mm -hmm. insyaallah apa kebaikannya ustaz ha, kan ya betul ha. sebab um, empat empat orang ni memang hebat-hebat ni ha, mereka akan laksanakan nanti insyaallah mudah-mudahan khususnya solat sunat, -sunat tasbihlah mm -hmm. ha, yang kita kena buat uh, setiap hari jika mampu mm -hmm. ha, okey baik kemudian kita, kita hikmah iaitu merumuskan hikmah menunaikan solat sunat tasbih dan juga solat sunat istiqarah menunaikan solat sunat istiqarah dan tasbih ni secara beradab dan istiqamah Ha, yang ini ada dalam DSKP kita lah. Okay, apa yang kita nak rumuskan pada hari ini ialah apa hikmah. Tadi Syafiqah awal tadi tanya, agak-agaknya apa yang hikmah? Tadi ustaz dah jawab dah keimanan. Ah ha, yang dua lagi agak-agaknya apa agak-agaknya? Ya, apa dua lagi ustaz? Ya, dua-dua ha. yang dua lagi iaitu mendidik hati. Oh. Hati kita ni kadang-kadang berbolak-balik. Kadang-kadang kita uh, pergi pasar pun kita tengok uh, yang benda tak elok kan, benda yang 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 mana dia masuk terus ke dalam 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 diri kita ni dia melekat dalam diri kita ni. Jadi bagaimana cara kita nak mendidik hati kita ni? Kita buatlah solat sunat istikharah dan jaga solat sunat tasbih khususnya. Dan yang keduanya kita nak menghindari syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. syiriknya, syiriknya apa? Syiriknya sebab kalau kita mohon selain daripada Allah maka dia anggap dianggap sebagai syirik kepada Allah Subhanahu Wataala. Jadi apabila kita istiqorah ni kita hanya mohon kepada Allah Subhanahu Wataala dan kita tidak mohon kepada benda-benda yang lain maka menghindari daripada perbuatan syirik kepada Allah Subhanahu Wataala. Agak-agaknya syirik ada berapa? Eh? Lebih kurangnya ada berapa agak-agak? Eh? Dua. Eh. kan ustaz? Dua, eh? Agak-agaknya apa ya? Sirik kecil, ha. sirik besar. Betul, Ustaz? Oh, betul. Oh, betul. Sirik bukan sirik kecil, sirik besar. Oh. Dia sirik kecil kecil dengan besar ni dia lebih kepada maksilah. Itu kalau oh, pahala. ni Yang ini dia lebih kepada syirik sirik khafi dengan sirik jali. Oh, oh, tersembunyi. Ya, tersembunyi. Ya, betul. Kadang-kadang ah. oh, dia banyak. Dia kecil besar, kecil besar. Kecil, besar. Kan? <laughs> Ito, tajubis, nah, tajubis, kuburah, itu tajwid, Ustaz. Tajwid, kubrah, yeah. sungrah itu kan. Bertukar, kan? Ha, jadi syirik kecil dan syirik besar. Jadi nak menghindari daripada perbuatan tersebut, kita mohon kepada Allah Subhanahu Itu dia hikmahnya kita mendirikan ataupun kita uh, melaksanakan solat sunat uh, solat sunat tasbih. Agak-agaknya siapa ni yang boleh boleh meneruskan uh, hikmah solat sunat uh, tasbih ni agak-agaknya. Istikharah sudah. Ha. Ha, okey Zulaika. hebat hebat hebat. hebat Zulaika. Silakan Zulaika um, solat sebenarnya Masjid mempunyai tiga iaitu mendapat keampunan kerana mengamalkan sunat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kedua, meraih kebenaran yang besar daripada Allah kerana banyak bertasbih. Ketiga, memberi ketenangan jiwa kerana banyak berzikir kepada Allah. Alhamdulillah. Hmm. Terima kasih Zulaikha. Jawapannya sangat baik. Kalau markah dia sepuluh, dapat sepuluh. Penuh. Betul, Ustaz. Terima kasih, Okey, Itu dia panggil hikmah. Salat sunat tasbih mendapatkan ampunan daripada Allah SWT. Diharapkan mendapatkan ampunan daripada Allah SWT. Kerana kesemuanya permohonan kita ini, kita sebolehnya kita mengharapkan sangat rahmat Allah SWT. Sebab Allah ada pilihan. Nak ampun ke nak tidak ampun jadi kita mohon kepada Allah dengan ikhlas mungkin, dengan ikhlas kerana Allah, maka mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Seterusnya, kita solat sunat tasbih ini mendapat ganjaran pahala. Ya, ganjaran pahala supaya kita apabila dibangkitkan di akhirat nanti kita ini dibangkit dalam keadaan yang yang diredai, yang diberi rahmat oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan seterusnya mendapat ketenangan jiwa. Ya, tenang jiwa. Betul tak Afika? Huh. Um, tak tahu lah Ustaz Tapi Ustaz Kalau contoh kita beramal ke Atau zikir ke Ustaz Saya rasa tenang Ustaz Tenang kan Kan sebab kita betul-betul uh, Minta dengan Allah kan Betul Aa. Fika Betul, betul Ustaz Betul-betul <laughs> Sangat betul ya? Kalau <laughs> sangat betul itu A plus A plus amin Aa, Kalau betul A boleh kita pun A plus juga Ya betul <laughs> InsyaAllah Mendapat ketenangan jiwa InsyaAllah Kemudian kita lihat eh, Itu antara hikmah eh. Hikmah kelebihan ya kelebihan untuk uh, kelebihan solat sunat istikharah dan juga solat sunat tasbih itu kelebihan dia mm -hmm. jadi apabila dah ada kelebihan ini, kita kena amalkanlah mm -hmm. a ha, laksanakan di rumah sekadar ataupun dengan kemampuan kita mm -hmm. tak dapat sekali tak dapat setiap hari apa tadi sebut tadi? sekali seumur hidup sekali seumur hidup ah tak dapat uh, sekali, tak dapat setiap hari kita buat pada hari Jumaat. Oh. Tak dapat hari Jumaat kita buat sekali seumur hidup. Hmm. Berusaha insyaallah hmm. kuat kuat kita. Tapi mesti ada kelebihan tertentu kan ustaz sebab oh. dalam banyak-banyak solat solat-solat tasbih kan sekali seumur hidup. Kalau oh. tak boleh buat setiap hari sekali seumur hidup ustaz kan. Ya betul kan? ha lah. betul betul. Mesti betul-betul lah Allah nak suruh juga kita buat buat juga hmm. walaupun sekali walaupun sekali lah ustaz. Ha, insyaallah. Hmm. Boleh ustaz eh? Oh ya, yeah. Ha. masuk sejam ya, sejam. sejam. Lah. <laughs> kita nak baca tasbih subhanallah walhamdulillah. Kalau yang baca lambat lagi lah. Subhanallah walhamdulillah oh. Ha. wala ilaha illallah wallahu akbar. Kena ambil lima apa ini, sejam setengah dua jam baru siap. Ha, kalau hmm. baca lambatlah. Ya bergantung kepada uh, cara bacaan kita. Hmm okay, baik, selesai untuk hikmah. Mm -mm. Ha, uh, ini kita nak ada ni murid kita ni yang yang nak amali salat. Ha. Ha. Waktu dia baca doa Haa. tu. Okey, okay, okay, <laughs> okay, kita tengok. Okey, kita tengok. mana eh? Mana Raja Balkis siapa tu? Okey, silakan Raja Balkis. Okey, amali ni. Amali maksud dia nak baca. Ha. Ah. Okey, silakan. Rasulullah SAW, Rasulullah SAW telah mengajar Jabbar bin Abdullah dengan doa ini. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astahiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi kudratika wa as'aluka min fadlika al-'azim. Fa innaka taqdiru wal aqdiru wa ta'lamu wal a'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Allahumma in Allahumma in kunta ta'lamu anna Hazal amra khayrun li fi dini wa ma'ashi wa 'aqibati amri al khayrun khayruli fi ijili amri wa ajili Abdurhu wa yasirhu li wa wa in kunta hazal amra Shurruli farsrifu anni wa srifu anhu wa kudurli yal khayru haithu ma kana رديني به. Alhamdulillah Raja Balkis, tahniah dan terima kasih. Bacaannya sangat-sangat baik. Nah, antara pengertian gitulah. Ya Allah sesungguhnya aku pengertian teruskan dengan Balkis pengertian dia. Ya Allah. Ya Allah sesungguhnya aku memohon petunjuk daripadamu dengan ilmuMu dan aku memohon ketetapan dan kekuasaanMu dan aku memohon diberikan daripada kurniaanmu yang agung. Sesungguhnya engkau lah berkuasa dan aku tidak berkuasa. Engkau mengetahui sedangkan aku tidak mengetahui dan engkau maha mengetahui perkara gaib. Ya Allah, seandainya engkau mengetahui perkara ini, ialah sesuatu yang baik kepadaku dan agamaku, kehidupanku dan akibat perbuatanku ini atau baik dalam waktu terdekat dan masa depan, maka tetapkanlah dan permudahkanlah untukku. Berkatikanlah aku dengannya dan apabila engkau mengetahui perkara ini tidak baik untukku, jauhkannya daripadaku dan jauhkannya dan jauhkanlah aku daripadanya. Tetapkanlah kebaikan kepadaku di mana-mana sahaja kebaikan ini berada dan redokanlah aku dengannya. Terima kasih banyak-banyak Raja Balkis. Kita minta Natasha sikit. Natasha. Natasha. Natasha cuba Natasha rumuskan apa yang kita belajar pada hari ini dan pendapat Natasha berkaitan dengan topik-topik kita pada hari ini. Silakan. Pada pendapat saya, kita dapat belajar cara untuk solat sunat istihara dan solat sunat tasdik. Kita dapat tahu macam mana cara-cara dia untuk nak tak tahu. Dan kita Ha. Huh. Okey, boleh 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 boleh. Dah boleh dah. Kita nak bagi berapa bintang agak-agak. Oh, hebatlah ustaz. betul lah. Oh, terima kasih, terima kasih Tasha. Terima kasih. Ha. Agak-agak berapa bintang kita nak bagi? Kita boleh bagi kalau skala 1 10 kita bagi 8. Oh, ini ha. kira hebat ustaz tu. Sebab dia sangkut kat hujung. Okey, <laughs> okay, silakan, Raja Balkis. Ya ustaz. Ha. Okey, uh, rumusan. Sila rumuskan. Secara ringkasnya, hari ini kita dapat mempelajari tentang uh, maksud uh, dan dalil yang berke, berkaitan dengan surat istiqorah dan surat tasbih. Kita dapat uh, menjelaskan kaifiat surat sunat istiqorah dan surat sunat tasbih serta kita dapat mengetahui hikmah-hikmah dan kelebihan surat sunat istiqorah dan tasbih. Hmm. Terima kasih Raja Balkis. Skala 1 hingga 10 dapat markah 9.5. Oh, lagi oh, tinggi. Saya tak tahu. <laughs> Okey, silakan Putri. Putri. Boleh? Okey, okay. silakan. Rumuskan. Uh, hari ini, uh, sorry, saya, hari ini saya dapat uh, menyatakan maksud hukum uh, dengan dali uh, uh, tentang solat sunat, hmm? tasbih dan solat istiwara. Hmm, uh -huh. uh -huh. Okey, terima kasih, Hamani kita bagi 7.8 markah. Dan Baik. yang terakhir, silakan Zulaikha rumuskan sikit. Uh, hari ini saya belajar tentang hikmah hikmah, solat sunat tasbih dan solat sunat hikmah. Oh. Baik. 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 Itu dia. Terima kasih Baik. Zulaikha. Terima kasih, ah, je, Ustaz. Okay, ha, itu rumusan daripada murid-murid okay. kita. Bagaimana rumusan okay. daripada Ustaz ustaz secara okay. ringkas? InsyaAllah mudah-mudahan kita amalkan apa yang telah kita belajar pada hari ini. InsyaAllah kita amalkan di rumah dan kita belajar. Selain daripada kita menjawab perisaan dalam perisaan, kita juga perlu mengamalkan apa yang telah kita pelajari. Okay. Amalkan dengan secara beradab dan istiqamah. InsyaAllah Insya amalkan, kan? ya, ha. amalkan yang penting Ustaz Ya betul, amalkan yang penting Jadi Ustaz, pentingnya. macam mana dengan prestasi keseluruhan murid-murid kita pada hari ini Ustaz? Okey, keseluruhannya Alhamdulillah sangat-sangat baik dan memberi respon Ataupun jawapan yang sangat menepati apa yang kita kendaki Itu dia, tahniah semuanya jadi ustaz okay. ha, kalau contohnya murid-murid kita hmm. nak dapatkan sumber rujukan daripada mana ustaz okey kita boleh hmm. dapatkan daripada sumber pernisum berkugen ya sumber jadi terima kasih ustaz okay, terima atas kasih. perkongsian pada hari ini dan terima kasih juga kepada semua murid-murid yang menonton kami hingga ke hujung siaran insya-Allah kita berjumpa lagi di lain hari assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh subhanallah والحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر